Tu dah kata tu ekor tu dah sat di musim Allah. betul itu. Tu dah bunyi lagi. Ayuh tu tu. Tu tu tu. Nampak dah butang ni. Allah. Zain rumah orang tu. Dia Habis empat. rumah. Tu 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 tu. Tu habis ni lah tu. Putih beliau, putih beliau. Allah. Ingat mati kat situ. Tu dia. Kita tak nampak noh ekor dah atas noh. Dah tu kau dah kata tu dia pusing betul. Tu naik dah kat sat. Tu hey, dia. Habis. Kita empat kan? Kita empat. Tu dia. Ih dahsyat. Tu hak hitam ni ni, hak hitam ni tengah turun ni apa dia ni? Jangan main kat sekolah. Ya Allah, itu tu. Tu pula tu dia angin dia tak sini tu. Dia berjalan lagi hati aku mau kat situ. Tu. Budak-budak ni tak tengok. Weh, apa main tengok ni? Habis rumah orang. Tu rumah orang tu. Bos mulut dalam. Tu. Tu dia ada putang tu. Dia pi dia masuk kat kampung. Ha lah dari situ. Allah, habis kampung. Weh. Terbuang kot tu. Ish. Habis ni rekod tu minta aku. Ya Allah. Habis ya Allah. Habis dah. Oh, rumah Pak Ni. Habis Pak Nai. Allah, habis Zain. Ya Allah. Tu Zain nak terbang. Zain, Zain. Zain terbang. Dia pun tak nampak, kita nampak ekor. Oh, tu, hatu tu, hatu. Tu Zain terbang tinggi ni. Oh, puncak tadi tu. Oh. Hatu tu, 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 tu. Dia mana dah hitam ni? Mana dah? Pak Santa dah. Dah nampak ekor kecil ya atas tu. Oh. Oh. Tak nampak dia turun tu. Senerai tu, senerai dia pergi. Habis. Tak tahu nak ke mana. Tu nampak dak ya Allah ya Tuhan aku tu. Tu oh. Dia turun panjang, dia turun panjang. Ni jujur nampak di atas tu. Oh, dia main kat ni. Allah, tu. Allah. Tak dia yang tu ekor dia tapi dia pergi situ. Hang ini pergi situ. Sini ni, dia patah balik ni, dia patah balik ni.